Kuara sklit. Balahan mata ya. Balak lid. Kuar wis ligan mana we. Mong anak kagi. Aku megi. Kere de. Oh. Lakaw klit, paglakaw klit. Paglakaw eh. Lakaw eh, lakaw. Sige, lakaw. Inay, laglakaw. Darah diden. Oh, lu kan. Ayo dia kayak betaga kah? Di dekat situ. Mana? Hah? Ini laglak tu. Mama. Exercise ba? Exercise. Mama. Kamu kata? Kamu kata? Kamu kata? Kamu kata?